Tak tak kaya aku. Biada lagi. Ada cerita kawan saya. Dia ni pakai mau smart. Baju mau kemai. Seluar mau kemai, kasut Johnson. Kerja tak ada. Balok lihat. Penyekan. Tapi dia nak suruh bini dia serika baju hari-hari. Nak keluar kedai. Tapi mana baju mau serika. Kemas. Duduk dalam kedai kopi pun harap orang belanja lah. Kerja tak mau. Bini dia kata, bang, tak nak serika baju lah. Beli lah serika satu. Ni saya pakai serika orang kan. Tak nak buah orang lah. Dia kata, tu pun boleh pakai lah. Pakai lah. Sampai boleh buat nombor ekor kata. Bini kita beli lah, upah duit lah, saya kakaran tu. Orang mana ada duit kerja tak ada. Satu hari dia pergi bekal tak. Dia pergi tengok lah berapa duit, dia usah tengok berapa duit. Cina tak buka kedai. Dia pergi awal. Cina tak buka kedai. Cina kalau buka kedai, kalau orang main, kira orang lah. Kira macam ada orang lah kan. Dia main belek-belek. Lu mau cari apa? Mau cari serika keran. Serika keran. Cina kata boleh lah. Lu main awal boleh lah. Kita kasih mula-mula sama lu. Kita kasih mula-mula. Kasih mula-mula. Berapa? RM50. Oi, mahal tu. Okey lah. You main awal kita bagi RM40 lah. Wih, mahal lagi tu. Okey lah, cincin lah. Lu mari awal kita kasih RM35 lah. RM35 pun mahal lah. Cina tu marah ha. Dia bebal lah kan. Macam pemain dia, orang bagi murah nak murah lagi. Ni macam lah, senang lah. Lu kalau boleh lu angkat, lu punya belalai lah. Lu boleh itu apa angkat itu serika. Gua kasih peli lah. Gua kasih peli sama lu lah. Bebal, Cina bebal. Betul ya? Betul? Dia pun kemah elok-elok belalai dia. Suar dalam tempat serika kan. Angkat boleh sembuh ke dia? Dia angkat boleh sembuh. Cina tu nak kata apa dalam janji dia? Bagi serika dia kata balik. Nah, serika. Apa nak serika karas sangat? Lepas kejadian dia duk angkat serika dengan belalai dia tu. Bini dia kan, tiap-tiap pagi tak ada. Pagi-pagi hilang. Pagi-pagi hilang. Lelaki dia. Pergi mana hilang ni? Pergi mana lelaki ku? Lama-lama dia bangkit awal. Dia rendak. Lelaki dia buat apa pagi-pagi hilang tak ada? Rupanya tu dia buat apa? Tahu dia buat apa? Dia duduk berlatih angkat motor. Dia nak beli motor apa? Dia nak pergi cabar angkat petik air tu. Dia kata lepas ni aku nak pergi cabak Cina tu angkat petik air tak. Ha. Serika boleh lah. Dia berlatih lah. Dia angkat.